let's look at this example. Given that log 2 base x equals to p and log 3 base x equals to q, express each of the following in terms of p and q. So, untuk A, saya nak cari log 24 base x. Dan kita tahu 24 dia sebenarnya adalah 8 times 3. Okay? So, dia boleh dapat daripada 8 darab 3. Okay? 8 ni kita boleh convertkan dia menjadi 2 cube times 3. Okay? So, now log yang darab dia akan jadi tambah. So, dia akan jadi macam inilah. Log 2 cube base x tambah log 3 base x. Okay? So, 3 ni boleh bawa ke hadapan. So, ni akan jadi 3 log 2 base x tambah log 3 base x. Okay, so sekarang baru saya boleh substitute. Di mana log 2 base x is equals to p. So, substitute lah. So, ni akan jadi 3p tambah q. So, jawapannya adalah 3p plus q. Okay, tengok pula b. Saya nak log 1 over 6 base x. Di mana sebenarnya dia adalah log 1 base x minus log 6 base x. Okay, log 1, any base is always 0. Okay, so tak kisah base dia berapa tapi dia log 1, dia akan sentiasa 0. So basically for this one akan jadi 0 lah. Okay, so kita akan left dekat sini adalah negative log 6 base x. So kita tengok dekat sini 6, dia boleh jadi daripada 3 darab 2. Okay, so sekarang saya boleh pecahkan dia menjadi negative log 3 times 2 base x. Okay, so bila log dalam dia darab, dia akan jadi tambah bila kita pecahkan. So dia akan jadi macam inilah, negative log 3 base x plus log 2 base x. Okay, then kita boleh substitute nilai. Log 3 base x adalah q. So, sini akan jadi negative q plus log 2 base x adalah p. Okay, kita tengok pula c. Saya nak log 8x squared over 27 base x. Di mana dia akan jadi log 8x squared base x minus log 27 base x. So, yang bahagi kat sini tadi, saya terus tukarkan dia menjadi tolak. Saya terus pecahkan dia. Okay, daripada sini pula, saya nampak 8 darab x squared. Betul tak? So, basically dia akan jadi macam ni lah. Log 8 base x tambah log x squared base x minus log 27 base x. Okay, so log 8 adalah 2 cube. Okay, base x plus 2 ni saya boleh bawa ke hadapan. So, dia akan jadi 2 log x base x minus 27 ni saya boleh tukarkan dia menjadi 3 cube. So, dia jadi log 3 cube base x. Okay, kemudian kita akan bawa yang ada power ni ke hadapan. So, dia akan jadi macam ni lah. 3 log 2 base x tambah log x base x, which is this one akan equals to 1. Okay, so dia akan jadi 2 times 1 which is 2 lah. Okay, minus 3 ni bawa ke hadapan jadi 3 log 3 base x. Okay, lepas tu baru kita substitutekan. So, dia akan jadi 3p plus 2 minus 3q. Okay, kemudian kita tengok D. Saya nak log 9 square root of x over 4 base x. So, ini pun sama. Saya akan pecahkan dia dahulu. So, dia akan jadi log 9 square root of x base x minus log 4 base x. Okay, kemudian ini kan darab kan? So, kita akan pecah dia menjadi tambah. So, dia akan jadi log 9 base x tambah log square root of x base x minus log 4 base x. Okay, kemudian kita akan simplify lah. So, 9 tu kita boleh tukar dia menjadi 3 squared. So, dia akan jadi log 3 squared base x. Kemudian tambah square root of x ni, dia akan jadi power 1 per 2 indices dia kan. So, dia akan jadi 1 per 2 log x base x.
Okay, square root tu adalah indices dia 1 per 2. Jadi 1 per 2 bawa ke hadapan lah power dia tu. So dia jadi 1 over 2 kat sini. Kemudian minus log 4 tu tukar jadi 2 squared base x. Okay, after that, kita bawa yang ada power ke depan. So dia akan jadi 2 log 3 base x plus 1 over 2. Log x base x adalah 1, which is 1 over 2 times 1, which is 1 over 2 juga. Kemudian minus 2 log 2 base x. Kemudian kita substitute lah. So, ni akan jadi 2q plus half minus 2p.